Pemberian geran kepada golongan Bumiputera masih diteruskan namun secara bersasar kepada mereka yang benar-benar layak. Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof berkata, bukan setakat pemberian geran sahaja, malah kerajaan juga fokus melatih usahawan untuk menjadikan masyarakat negara ini sebagai pengeluar. Katanya kementerian masih meneruskan pemberian geran padanan melalui agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan serta geran dalam kategori penyelidikan dan pembangunan R&D. Boleh fokus. Kita tak adakan blanket, kita ada geran. Saya sebutkan tadi, SME Corp masih ada lagi geran padanan. Matching grant sebanyak RM500,000. Dengan syarat orang yang berusia itu menunjukkan dia dah komit RM500,000. Jadi modal tu tadi ada RM1 juta. Kita bagi geran padanan, masih ada lagi. Geran untuk research dan development, Kabinet pun telah bersetuju. Kita ada research management agency. Kita ada peruntukan. Peruntukan sebanyak lebih daripada 5 bilion. Beliau mengulas kenyataan Naib Presiden Parti Bumiputera Perkasa Malaysia Putra Datuk Hamidah Osman yang dilaporkan menyaran kerajaan menutup Kementerian Pembangunan Usahawan susulan keputusannya untuk tidak lagi memberi geran percuma kepada usahawan Bumiputera. Datuk Seri Muhammad Rizwan berkata demikian selepas program ramah mesra bersama usahawan Pekan Rabu di Alor Setar.